Hmm. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Selamat pagi Kepada yang menonton Selamat bekerja Kepada yang bekerja Dan salam ceria daripada saya Apa khabar semua Okay, episod kali ini adalah episod yang ke 15 eh Okay. yang ke-15 kita dah masuk ke-15 episod bermakna ada 15 topik saya dah ketengahkan saya dah share kepada anda saya dah berkongsi kepada anda berkaitan dengan banyak topik berkaitan kesihatan pemakanan yang yang anda boleh gunakan jadi bila anda dah tonton nasihat saya anda tolong share tolong share kepada kawan-kawan yang lain bila ada sesuatu ilmu kita share sebab ramai di luar sana yang tak tahu berkaitan ilmu ilmu ini. Ha, jadi anda boleh share supaya mudah-mudahan ilmu yang saya sampaikan ni bermanfaat pada anda. Okey topik pada hari ini saya nak bercerita berkaitan dengan um, usus kita. Usus kolon usus umpama tong sampah bergerak sebab apa saya katakan usus umpama tong sampah bergerak sebab usus ni dia adalah, uh, fungsi usus ni tempat di mana penyerapan nutrien berlaku. Tempat di mana penyerapan nutrien berlaku. Itu di usus. Kita makan sesuatu makanan, di digest cerna, pre-digested, pre-digest di mulut. Bila so, kita kunyah, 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 main dia dah pre-digest. Dia ada dalam mulut pula ada enzim amylase, dia ada ileo eh. Lepas tu selepas pre-digest, pre-digest Pracerna di mulut Dia akan lalu ke Perut perut So perut akan cerna semula Dia ada enzim pepsin Dia ada uh, Sekali lagi ada, ada enzim amylase Pankreas dia keluarkan enzim Lepas tu dia ada asid hidroklorik Untuk hancurkan makanan tersebut Lepas tu bila dah Everything dah cerna dekat situ Dah digest di situ Dia akan pergi ke kolon Kolon ni adalah tempat penyerapan nutrien So dari kolon ah nutrien-nutrien akan diserap dibawa oleh darah blood capillary. Capillary darah akan angkut nutrien-nutrien tersebut. Darah darah kita akan angkut nutrien-nutrien tersebut dan dibawa digunakan pakai ke sel seluruh tubuh badan kita. Itu cara sedikit cara lah macam mana kita daripada daripada makanan dicerna untuk jadi nutrien. Jadi pentingnya usus kita jaga usus ni usus ni tempat penyerapan nutrien jadi tak boleh berlaku elakkan berlaku sebarang masalah di usus di kolon apa tanda usus yang tak sihat antara tanda usus yang tak sihat adalah um, pembuangan air kita tak lawas kita kurang membuang air ataupun kita rasa nak buang tapi tak buang kita uh, berlaku masalah sembelit tak boleh nak buang air besar lepas tu kita ada masalah uh, apa namanya uh, kita rasa tak sedap di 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 ruangan kita kita rasa tak selesa tak rasa tak selesa rasa macam sakit perut bukan sakit perut eh dia contohnya kita tak buang air besar berhari-hari eh berhari-hari apa yang kita rasa kita akan rasa tak selesa. Mulut kita berbau, nafas kita berbau, lepas tu peluh kita pun badan kita berbau. Kemudian uh, kita cepat letih. Kita rasa cepat mengantuk. Makan sikit lepas tu mengantuk saja lebih. Sa seharian mengantuk saja lebih. Saya pernah tengok dulu time saya study dulu, di time saya buat degree dulu, bila kita study dengan uh, kosmet saya Tengah sadi dia boleh tidur Dalam kuliah pun dia tidur Dalam kelas tutorial pun dia boleh tidur Asyik tidur, tidur, tidur Bukan tak cukup tidur Dia dah tidur banyak, tak lebih tidur Tapi kenapa dia rasa macam letih Penat lagi, rasa macam mengantuk Tak cukup tidur lagi Itu tandanya usus bermasalah Something wrong dengan usus kita Lepas tu kita rasa macam badan kita berangin Sebenarnya angin-angin tu Itu bukan tanda Kita apa Kalau or or orang kita Bila berangin badan tu Kita buat urut Urut, keluar angin Urut, keluar angin Angin tu datang daripada mananya Badan kita berangin Itu tandanya usus kotor Tapi kita badan berangin Kita pergi urut Lepas tu kita uh, Apa namanya Sendawa uh, uh. Lepas urut Kita rasa sendawa uh, uh. Keluar angin So angin tu datang daripada Disebabkan usus kotor uh. Aikat aida Kak Ida, Kak Ida okay. Selamat menonton eh? okay. Hari ni saya nak cerita berkaitan usus eh? Usus umpama tong sampah bergerak okay. Jadi Bila dah ada simptom-simptom tersebut Perut kita apa uh, Kita dapat sembelit Badan berbau, peluh berbau Cepat ngantuk, cepat letih bila buat kerja Badan lesu, tak bermaya Lepas tu keluarnya jerawat dekat Dekat muka kita penuh jerawat Itu tandanya usus kotor Usus tak dijaga dengan baik kita kena ingat setiap daripada kita membawa 3 ke 5 kilo najis terlonggok. Ini bukan saya cakap ini fakta. Ini fakta daripada saya petik daripada jurnal. Eh, ada pakar perubatan dia kata setiap daripada kita ni memang membawa 3 ke 5 kilo najis terlonggok. Kalau berat badan kita 60, sebenarnya berat yang kita bawa tu adalah sebenarnya berat badan kita 55 saja 50 la, 50 tu, 55 ke 57 3 ke 5 kilo lagi tu adalah berat najis yang kita bawa panjang usus kita semalam saya dah saya dah cerita panjang usus kita ni 6 kali tinggi kita 6 kali ketinggian kaki kita kalau tinggi saya 168 cm tinggi saya 168 cm Darab dengan 6 cm bersamaan dengan 1008 cm. 1008 cm kalau kita convert kepada meter, dia jadi 1000 dia jadi 10 meter. Mana panjang usus saya kalau kita tarik keluar tu 10 meter. Imagine tak? Boleh imagine tak? Panjang 10 meter. Waktu saya buat degree dulu, ada satu subjek, ada satu course tu nama dia parasitologi. Saya belajar berkaitan parasite, parasit parasitologi. Ha, ingat eh, prof tu sangat hmm. sangat garang. Nama dia Prof Susan Lim. Dah dah meninggal lah, meninggal sebab kanser. Prof Susan Lim ni Chinese ni sangat garang. Jadi apa yang dia dia arah kita buat tau? Dia arah kita supaya cari katak, live frog. Cari katak. Sebab kita nak buat operation, kita nak operate, kita nak kita nak kenal pasti aa, dalam usus katak ada apa. Ada benda apa Mikroorganism apa Ada parasite apa Sebab nama taj, Nama uh, Subjek tu adalah Parasitology So kita cari katak Life frog Katak yang hidup lagi ni So kita tar, Kita kumpul dalam Tiga empat katak Kita bawa Seorang bawa tiga empat Seorang bawa tiga empat Paling kurang pun satu Lepas tu Kita pensankan katak tu Letak dalam satu Bekas tu Kita letak uh, Nama dia uh, Uh, apa namanya Ada cecair liquid ni Ya Allah lupa dah Untuk pensan katak tu Kita letak cecair liquid tu Dekat kapas Lepas tu Katak tu ada dalam dalam bekas kaca Kita letak kapas yang letak liquid tu Letak letak liquid sikit dekat kapas tu Kita masuk dalam uh, bekas kaca tu Kita tutup dia Kasih dia hidu bau liquid tu uh, Apa nama dia eh Lupa dah Lepas tu dalam beberapa minit lah dalam 1 minit, 2 minit kita katak tu mati eh bukan mati, dia pensan dia pensan dengan tragisnya disebabkan uh, liquid chloroform, nama dia chloroform chloroform ni kalau kita letak dekat tisu letak kat kapas kita, kita pekup orang kalau orang jahat eh dia pekup kita suruh dia sedut, kita sedut dan kita boleh pensan uh, so chloroform tu untuk uh, pensankan katak jadi katak pensan bila katak pensan kita ambil katak tu kita terlentangkan dia kita cu uh, cucuk paku pinkan pinkan jarum dekat tak kaki dia so dia terlentang macam ni dia tengah pensem tau so kita kena buat cepat takut dia sedar balik so kita belah badan katak tu kita bawa keluar usus dia usus dia usus katak eh imagine usus katak yang kecil ni kita tarik keluar dia boleh panjang dia boleh keliling meja makmal tu boleh keliling meja makmal lepas tu kita bedah usus dia. Kita bedah ambil ambil kita panggil scalpel, scalpel. pisau, pisau makmal tu kita bedah dia usus yang kecil tu, kita bedah dia kita keluarkan. Keluarkan parasite yang ada dalam usus katak tersebut. Banyak parasite. Maknanya dia makan serangga lah Dia makan itu, Dia makan ni terlalu banyak parasite. So parasite tu kita ambil satu-satu kita observe bawah mikroskop. Kita tengok apa jenis parasite tersebut. so kita identify, kita kena kita kena belajar parasite ini dia ada gigi macam mana, badan dia bersegment macam mana, lepas tu dia selalu hidup macam mana, apa keburukan dia kalau dia ada dalam tubuh badan kita apa penyakit yang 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 boleh dapat. Ah macam tu, macam tu. So saya sangat apa Bukan kata Arif Memang saya belajar benda tu lah Parasitologi Parasite Dalam usus katak Terlalu banyak parasite Katak hanya makan serangga Kena ingat Katak dia makan serangga Kita ni manusia makan apa? Kita dah hidup berapa tahun? Katak Mungkin life dia mungkin Saya tak tahu tak pasti Mungkin setahun ke Dua tahun ke Life dia Hidup dia Jangka hayat dia Jangka hayat kita berpuluh tahun Bayangkan usus kita macam mana Sebab itulah topik pada hari ini adalah Usus umpama tong sampah terlonggok Itu katak okay, Kita ambil lagi binatang lain Kita ambil uh, lembu Setiap kali raya korban Pernah tengok tak macam mana orang lapah lembu tersebut Dan siapa yang tolong lapah usus, bahagian usus Saya ada pengalaman lapah usus Sebab saya orang yang sangat suka makan bahagian usus tu Saya pernah pengalaman nak lapar usus So usus ni jarang orang suka buat Proses usus lembu ni jarang orang suka buat Orang suka lapar daging okay, settle. Usus terlalu complicated Terlalu renyah Terlalu busuk So kita bawa keluar usus yang besar berat tu Bawa keluar dia Kita bedah Kita belah usus lembu tu Kita ni keluarkan bahagian rumput Asalnya daripada perut Dia ada rumput banyak-banyak Lepas tu Lama-lama ada bahagian cecair warna hijau Lala cecair warna hitam Warna coklat Lala ujung-ujung tu So bila kita dah belah usus lembu tu Kita akan bersih pancut air Pancut air kuat-kuat Kasih keluar dulu Sisa-sisa najis tu sebut tu Rumput-rumput kita keluarkan dulu Lepas tu kita buat apa? Kita potong-potong dia Kita potong bagi bahagian-bahagian tu Kita rendam dalam air kapur Tengok Usus lembu Lembu yang makan rumput sahaja yang mak yang makan lumut saja yang berumur baru 2 3 tahun saja pun usus dia terpaksa kita bersihkan menggunakan air kapur. Kau rasa usus kita macam mana? Jadi anda rasa usus kita macam mana? Dah berpuluh tahun tak pernah cuci usus, tak tahu macam mana nak clearkan usus dalam tubuh badan kita, dalam kotor-kotor us dalam usus kita lembu Umur 3 tahun yang hanya makan rumput saja pun terpaksa dicuci usus sebegitu rupa Rendam dalam air kapur dalam 30 minit Rendam dalam air kapur lepas tu kita keluarkan Kita kikis, saya kena kikiskan usus tu dengan pisau Pisau ataupun sudu Kikis-kikis keluar Lepas tu kalau ada kita panggil perut kitab Orang kampung panggil perut kitab Kita kena selap Yang perut kitab tu bukan perut, itu usus sebenarnya Tu kita selak Selak satu-satu Kikis Selak sembuh Kikis Selak kembus Kikis Lepas tu baru uh, Rebus Kasih empuk dia Hirih nipis-nipis Cicah dengan air asam Uh sedap Mantap <laughs> Itu usus lembu Bayangkan usus kita macam mana Anda bayangkan usus kita macam mana Usus kita ni terlalu teruk Berpuluh-puluh tahun Kita hidup Hidup berada dalam keadaan Kita makan macam-macam Tapi kita tak tahu macam mana nak usus Nak cuci usus Tadi saya cerita katak Ini saya cerita berkaitan lembu Jadi najis kita sebegitu rupa Panjang 10 meter lebih Darab dengan 6 Convertkan kepada meter Jadi kalau usus saya 10 meter Dia berlingkar, lingkar, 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 lingkar Kita makan 3 kali sehari Tapi kita buang berapa kali sehari Kita buang sekali sehari ada orang buang 2 hari sekali Ada orang buang 3 hari sekali Ada yang seminggu sekali bila ada masalah, kes-kes yang uh, apa dia ada masalah darah tinggi, denyai, apa semua bla bla, saya akan tanya dia. Pembuangan air besar macam mana? Especially orang yang cancer Saya akan tanya, "Pembuangan air besar macam mana?" Kalau pun selalunya orang yang ada cancer ni, pembuangan air besar dia fail. Seminggu sekali baru nak buang air. That's why lah usus kalau teruk sangat, kita makan 3 kali sehari, kita buang sekali sehari. Kita makan pagi, Lepas tu pagi masuk. Makanan pagi tu dia masuk. Kita makan tengah hari yang pagi pergi ke tengah. Yang tengah hari baru nak masuk. Kita makan malam yang yang pagi tadi dah bawa ke hujung, yang tengah hari bawa ke tengah. Ah uh, malam baru nak masuk. Esok pagi baru kita buang sekali. Maknanya kita buang yang mana? Noh, yang pagi pagi semalam punya, pagi semalam punya kita buang. Tengah hari, malam masih dekat situ. Itu kalau buang sekali sehari. Ah ha. Jadi bila terlalu banyak usus najis terlonggok kat situ. Kena ingat usus tempat penyerapan nutrien. Toksik-toksik najis dia sebut sama ada dia keluar, serap balik masuk dalam darah kita. Kan? Darah kita jadi toksik. Bila darah toksik, toksik tu akan diangkut pergi ke mana? Dia akan pergi ke hati. Hati akan main-main peranan untuk detox semula. Kesan pada usus gagal detox, hati akan detox semula dia terbeban Hati organ kedua Detox selepas usus besar kita Kolon kita So dia akan detox untuk kita Dia lah nak Dia dia nak proses kolesterol lagi Dia nak proses detox lagi Bahan-bahan Bahan-bahan kumuh yang lain lagi Hati akan terbeban Sebab tu lah Kalau ada masalah kanser Anda tengok kan Kalau contohnya kolon kanser Dia akan end up dengan Oh kanser ni dah merebak ke hati Breast kanser Oh kanser ni dah merebak ke hati uh, Cancer apa lagi Apa-apa cancer Akan merebak ke hati Merebak ke hati Bukan cancer tu berjalan Yang Yang feeding Yang bagi makan dia ada Toxic tu Kita yang tolong feeding Jadi Usus kita berada dalam keadaan kotor Dia akan Serap keluar Melalui Pergi ke aliran darah Kita kasih makan Bagi makan Bagi makan sel-sel Sel-sel Dalam tubuh badan kita tu Dengan Toxic tersebut Ha. jadi sebab itulah anda kena tahu macam mana kita nak tahu tubuh badan kita ni usus kita bermasalah atau tak ada 5 cara. Ada 5 cara yang anda kena tahu betul-betul. 5 -betul. indikator, 5 cara, 5 petanda untuk kenal pasti usus kita sihat atau tak. Tanda pertama adalah kita monitor, kita tengok warna najis yang keluar. Bila kita buang air besar, kita tengok najis kita warna apa? Warna kuning ke, warna coklat ke, warna hitam ke, ataupun warna pelangi <laughs> Kalau kalau berak, keluar warna pelangi lah <laughs> Kalau usus sihat, najis akan keluar warna kuning ke kuningan Itu usus sihat Pertama, warna Balik ni, snack Post dalam Facebook Sebar dalam WhatsApp group Ini najis aku <laughs> Joke je ya, eh okay, Warna pertama, kalau nak usus sihat Warna kuning ke kuningan yang kedua adalah uh, Yang kedua adalah bentuk najis Bentuk najis, bentuk dia macam mana Kalau usus sihat Bentuk najis akan Panjang-panjang Dalam beberapa cm dia panjang-panjang Dia macam budak umur setahun dua tahun Tengok dia berak keluar apa Budak setahun dua tahun dia berak dia keluar Najis dia cantik panjang-panjang saja uh, Tapi kalau Keluar buang air Design dah merapu Cacah merba dia jadi bulat lah Dia jadi ketul Dia jadi cair Itu semua usus tak sihat Tanda usus tak sihat Yang kedua Bentuk Yang ketiga adalah Berapa kilo yang keluar Berapa kuantiti Berapa kuantiti yang keluar Macam mana kita nak kira ha, Jangan Pergi ambil naja Pergi ambil tai itu Kau pergi timbang ha, Memanglah Memanglah ngang dekat situ Yang kita kena tahu Kita timbang berat badan kita. Timbang berat badan kita. Kalau berat badan kita katakan 60 kg. Lepas buang air dia turun 58, dia turun 57 ataupun dia turun sikit 59. Tahniah. Usus baik, berada dalam keadaan baik. Ha, dia mesti kena turun sikit. 60 dia akan turun 59. At least 1 kg kita buang air. 1 kg seketul tu pun dah, dah 1 kg dah. Jadi kalau katakan 60 kg buang air pun 60 lagi tak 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 ada beza pun maknanya usus kita tak sihat. Maknanya kita buang air tu berada dalam keadaan tak optimum. Kuantiti tak tak cukup. Ha, sebab tu kita rasa berat tak puas. Ha, berat kuantiti dia. Yang keempat adalah berbau atau tak najis saya Usus yang sihat bila kita buang air besar najis dia tak akan berbau. Ha, bukan wangi ataupun busuk. Berbau ataupun tak berbau Maknanya berbau tu maksud busuk lah Usus yang sihat Najis takkan berbau Macam mana kita nak tengok Takkan kita nak hidu najis tu Tak Kita buang air besar kan? Kita buang air besar Lepas tu kita flush Lepas tu kita keluar tandas Next person yang masuk tandas kita Lepas kita guna tu Kita interview dia Apa yang kau rasa Apa yang kau bau Apa yang kau bau Kalau dia rasa bau Bau macam bau pekom Bau haba Bau busuk haba tu masih ada lagi Bau pekom itu maknanya usus kita kotor Najis yang kita buang tu berbau Aa, Tapi kita tengok Kalau orang tu keluar daripada tandas Next person kita pula yang masuk Kita rasa macam tak ada pun berbau Biasa saja, biasa saja. Dia tak berbau macam haba tu kalau tak ada Dia tak, dia tak rasa bahang najis tu Mana usus sihat Aa, Bau atau tak Usus sihat Dia tak najis yang, yang keluar tak berbau Usus yang tak sihat najis keluar berbau dia keluar haba. Yang kelima adalah uh, yang kelima adalah berapa masa yang diambil untuk buang air besar. Usus yang sihat kalau kita buang air besar dalam 5 minit 4 ke 5 minit settle sekali teran saja dah settle. Settle down. Tapi kalau duduk sampai 30 minit, sejam berjam-jam tak settle-settle lagi, mana usus kita bermasalah. Usus kita bermasalah. Jadi so, lima tanda ni untuk men nak menentukan usus kita sihat atau tak. Aa, jadi orang yang makan tiga kali sehari tapi buang sekali sehari, sekali sehari selalunya akan ada problem. Dia bukan problem sekarang. No, 20 tahun, 30 tahun akan datang. Jadi apa macam mana kita nak tahu indikator usus kita okey tak? Saya selalu monitor apa? Monitor kita punya perut. Buncit atau tak? Yang membesar tu bukan perut Yang membesar tu adalah usus kita Perut kat atas, usus kat bawah So disebabkan usus membesar Perut akan nampak macam buncit Sebenarnya perut Lama-lama kalau kita makan banyak Dia akan shrink balik Dia boleh besar 4 kali ganda tu Dia akan kecilkan balik Besar, kecilkan balik Dia tengok makanan apa yang masuk Tapi usus ni tengok apa yang tersangkut Perut takkan tersangkut makanan dah, dia, dia, dia dah cerna Tempat tu akan jadi clear Dia akan bawa pergi ke usus Usus ni penentu najis tu keluar. Keluar atau tak sebab ending dia adalah dekat usus. Jadi kita nak tahu orang tu sihat atau tak. Kita tengok monitor fizikal dia. Saya monitor orang pun saya dah tahu dah. Tengok fizikal dia, tengok bentuk badan dia macam mana pun kita dah tahu ni sihat atau tak. Kalau orang buncit. Perut dia buncit. Pegalangan tangan dia tak uh, tak besar sangat. Pegalangan tangan tangan dia normal saja. Perut tak bun perut buncit ini tangan kurus belakang tak ada berlipat pun itu tandanya usus dah besar najis terlonggok terlalu banyak tak dikeluarkan uh, walaupun memang ada lemak dekat bahagian perut tu ada lemak tapi bila usus membesar dia akan tolak lemak tu tolak lemak keluar itu yang buncit buncit dan menegang kita tekan dia tak dia tak lembut dia tegang tegang itu makna tanda usus besar usus besar ada usus bermasalah kolon bermasalah jadi kena ingat formula dia macam mana macam mana kita nak clear usus macam lembu tadi kita nak cuci usus dia kita guna air kapur kita guna air kapur tapi kalau kita takkan kita nak minum air kapur formula dia adalah dalam usus kita dalam kolon kita dia ada dia ada makhluk yang tolong digest dia mainkan peranan untuk proses penghadaman certain-certain makanan Terutamanya makanan yang berbentuk fiber ha, Fiber ni apa? Serat, serat Yang kita makan buah, kita makan sayur ni Badan tak boleh cerna sebenarnya Dia kena ada makhluk lain yang tolong cerna Siapa makhluk tu? Makhluk tu adalah bakteria baik Jadi dalam usus besar kita Dalam kolon kita Perlu ada portion ni 80% bakteria baik 20% bakteria tak baik Ingat ni, usus yang sihat mesti kena ada 80% bakteria baik, 20% bakteria tak baik. Disebabkan kita makan benda yang berempah, berminyak, uh, tumis. Kita suka menumis makanan. Kalau orang Jepun, dia suka masak yang bersup-sup, yang ringan-ringan. Tak ada tumis. Yang ringan-ringan, tak terlalu banyak rempah. Orang Malaysia saja itu sikit nak tumis Buat sup pun nak tumis Itu nak tumis Ini nak tumis Tumis pula guna minyak Guna rempah ratus yang banyak ha, Itu yang bermasalah tu Jadi sebabkan kita makan benda-benda macam tu Percentage bakteria baik tadi 80% Dia akan turun, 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 turun Jadilah 30% bakteria baik 40% bakteria baik So bila dah percentage bakteria baik ni diturun Sampai 30% Maknanya 70% lagi adalah bakteria jahat Bakteria jahat ni kita panggil apa? Kita panggil pathogenic bacteria pathogenic bacteria bakteria, bacteria bacteria pathogen human pathogen ini adalah bakteria jahat bila bakteria jahat akan take over dia jadi tak baik lah dan tubuh badan kita usus kita jadi environment ni jadi tak baik ha. jadi kita kena cantikkan percentage bakteria tersebut 80% bakteria baik 20% bakteria tak baik dengan cara macam mana dengan cara ada dua cara cara pertama nak kita nak betulkan balik semula. Kita istilah dia adalah betulkan semula mikroflora environment dalam usus kita. Cara pertama adalah ambil bakteria baik. Top up balik bakteria baik dari luar. Bakteria baik ni istilah saintifik dia kita panggil probiotic. Probiotic. Probio, probiotic. Apa maksud probiotic? Pro tu adalah pro lah. Bio tu adalah kehidupan. Mana pro kehidupan? Jadi kunci utama nak hidup sihat adalah Kena ada usus kena cantik Sebab itulah lah dia panggil probiotic Pro kehidupan ha, Top up bakteria baik dari luar Top up probiotic dari luar Macam mana nak dapat probiotic? Probiotic ni adalah Yang kita makan vitagen Yang kita makan uh, Apa nama Yakult, Yogurt Ini semua probiotic Yang kita panggil life culture Culture hidup tapi tinggal lagi Culture hidup ni Bakteria baik yang ada dalam yakult, yogurt, vitrogen ni Dia Dia tengah hidup Bila hidup Kita kena store dia Kena simpan dia Di bawah suhu 10 darjah celsius Yang jadi mas yang jadi masalah adalah Bila kita beli dekat shopping mall Kita Beli dia Dia ada dalam shopping mall Dekat tempat sejuk Kita, kita beli Masuk dalam troli Kita bayar dekat kaunter Masuk dalam bonnet kereta Dia dah mati Yang kita makan tu adalah Bangkai bakteria Bangkai bakteria Sebab tu lah kita Budak makan vitager Budak makan yakult Yogurt semua ni Dia tak berat-berat Sebab yang dimakan Bakteria tu dah mati Dah tak berfungsi Tapi khasiat susu Khasiat uh, Khasiat uh, buah dalam tu Dia masih ada lagi Nutrien tu masih ada Asid amino masih ada lagi Tinggal lagi yang dikatakan Probiotic tu dah tak ada Jadi saranan saya Ambil probiotic dalam bentuk powder Cari probiotic dalam bentuk powder Kita kena makan uh, Ada dijual yang kedua, bila dah ambil probiotik iaitu bakteria baik, bakteria baik ni dia kena tengok juga kadang-kadang ada orang makan probiotik dia sihat, ada kesan pembuangan dia lawas. Ada orang makan probiotik pembuangan dia tak lawas. Sebab apa? Sebab probiotik ni dia nak makanan. Bakteria baik ni dia nak makanan. Dia nak makan sebab dia benda hidup. So dia nak makan. So bila dia nak makan, dia perlu makanan dia. Makanan dia apa? Makanan dia makanan dia adalah prebiotik. Tadi pro Ini prebiotic Makanan Untuk bakteria baik Bayangkan Probiotic tu Kita makan Dia masuk dalam usus kita Dia tengok environment usus Dia tengok Eh tak ada benda lah Yang boleh dimakan So dia tak boleh survive Dan keadaan macam tu Dia tak boleh survive Dia tak boleh multiply So dia mati Sebab tu lah Orang Ada orang makan yogurt Ada kesan Ada orang yang makan yogurt Tak ada kesan Sembelit tetap ada jadi kunci dia probiotik bakteria baik mesti diambil bersama prebiotik makanan bakteria tersebut. Ah apa makanan dia? Makanan dia antaranya adalah kacang badam. Prebiotik antaranya kacang badam, ah betik, pisang, buah prune dan gula-gula. Bukan gula-gula, ada beberapa gula. Antara gula, antara gula yang berunsurkan prebiotic adalah anda anda pernah dengar oligosaccharide oligosaccharida anda pernah tak dengar berkaitan dengan lactose Lactose ni adalah gula untuk makan bakteria baik Itu adalah prebiotik Lactose tu adalah prebiotik Lagi apa lagi Inulin Susu inulin aa, Susu yang ada inulin Inulin tu adalah prebiotik Makanan untuk bakteria baik Jadi kalau kita dah top up probiotik Kita ambil bakteria baik Pada masa sama kita ma kita ambil prebiotik Makanan untuk bakteria baik Dia ngam So, dia akan multiply, dia akan membiak dalam kolon kita, dia tolong cernakan makanan-makanan yang tak mampu dicerna oleh tubuh badan kita Macam fiber, serat, buah-buahan tu, so dia tolong cernak Jadi, kita buang air dalam keadaan lawas Itulah kunci utama cara nak jaga usus kolon kita Bila dah kolon dah cantik, dah bersih, penyerapan nutrien akan berlaku dengan cantik kita makan apa dia jadi ubat kita makan apple kita dapat khasiat magnesium kita dapat kalsium kita dapat vitamin C kita dapat um, apa namanya kita dapat khasiat pektin dalam apple tapi kalau usus berada dalam keadaan kotor toksik kita makan apa-apa pun dia tak jadi nutrien dia jadi toksik dia tak dapat dicerna dia tak dapat diserap nutrien tersebut sebab environment usus kita berada dalam keadaan kotor bertoksik uh, itu jadi kunci dia tengok. Jadi perut buncit, buncit tu kita boleh selesaikan dengan cuci usus. Bila usus dah clear, kita akan rasa macam badan kita ringan. Kita makan apa kita jadi kita tak tak rasa ngantuk. Itu maknanya microflora environment dalam usus kita berada dalam keadaan baik. Aa, barulah immune system dalam tubuh badan kita akan naik, akan meningkat. Aa, usus cantik, imun badan akan naik. Metabolism Metabolisme dalam badan Enjin dan tubuh badan kita Bergerak Bergerak Bekerja secara efisien Dia akan naik Everything akan jadi Cantik Kita makan apa Dia jadi ubat Makan apa jadi ubat Sebab itulah Ada orang makan Contohnya dia beli suplemen Suplemen A Yang ni makan suplemen A Baik Yang ni makan suplemen A Dia jadi side effect Dia jadi demam lah Keluar jerawat lah Ada kesan-kesan sampingan Tak serasi bukan masalah taksei bukan masalah suplemen tu tak baik cara kita makan tak betul usus kita berada dalam kanan kotor tiba-tiba kita nak masuk makanan so dia tak jadi nutrien dia jadi toksik kunci utama adalah usus itu perkongsian saya pada pagi ini jadi kalau anda nak tahu lebih lanjut berkaitan uh, berkaitan pemakanan berkaitan dengan apa yang saya sampaikan ni berkaitan pemakanan nutrisi diet saya cadangkan anda boleh hadir ke camp MRT apa maksud MRT? Maksud dia Molecular Reform Therapy Ada satu camp kursus seminar Iaitu 2 hari 30 November dan 1 Disember Maksudnya ini adalah tahun Ini adalah kali yang terakhir untuk tahun 2019 30 November dan 2019 Camp MRT Kem MRT, Kem MRT. Anda boleh datang kat sini. Anda boleh belajar berkaitan nutrisi. Anda boleh belajar macam mana kita nak rawat tubuh badan sendiri. Anda boleh belajar berkaitan terapi tradisional Cina. Macam mana macam mana kita nak diagnose tubuh badan sendiri. Kita nak nak tahu nak belajar terapi tubuh badan. Kita nak tahu simptom-simptom penyakit dalam tubuh badan kita. Anda boleh datang. Saya sangat-sangat recommend hadir ke Kem MRT untuk anda belajar berkaitan nutrisi cara nak rawat tubuh badan sendiri. Anda boleh PM saya secara personal nanti saya akan bagi tahu lebih lanjut ke camp MRT. Jadi boleh jumpa di sana dan saya salah seorang speaker penceramah di camp MRT tersebut 30 November hingga 1 Disember. Sekian saja. Terima kasih kerana yang, yang menonton dah dapat ilmu kalau tak dikongsi tak di-share pada kawan-kawan yang lain anda berdosa Serius saya cakap Anda berdosa kalau tak share pada orang lain Ni ilmu ramai orang nak PM saya nak tahu Dia ada masalah tu masalah ni Tapi Bila kita Bila kita dah bagi tahu Pastikan ilmu yang disampaikan tu Kita sebarkan Jika ada ilmu manfaat Kita sebarkan Itu pahala untuk kita lah Okay sekian sahaja Terima kasih Live pada kali ini Jumpa anda pada esok hari Assalamualaikum